Hai, Assalamualaikum, good morning. Jom kita get started. So, macam biasa kita akan start dengan ni, concealer. Untuk conceal mana-mana parut yang ada. Conceal ni tengok jugalah level of conceal macam mana. So kita tengok apa look kita akan dapat buat untuk hari ni, okay? Okay. Next one, saya akan pakai foundation. Ada dua foundation yang akan pakai. Ni Juvia's Place, foundation baru yang saya baru beli. Ini pula Makeup Forever, coat dia lebih gelap. So that's why nak mix. So dia colour dia macam ni. Okay, then kita mix. So bila nak mix tu saya akan ambil ni, takkan terlampau banyak. Itu je, ni pun dah consider as banyak ni. Start macam tu je. Sebab dia basically coverage dia agak full. So kita try blend dulu . So ni blend dua colours. Kod yang putih sikit, tersalah beli kod. Dengan yang gelap sikit. So selalunya kalau kita combine bila kod salah, dia akan jadi lebih sesuai dengan kulit kita. Okay, so once dah siap, I tak akan tambah lagi sebab ni dah kira almost like full coverage. I cuma akan setting sikit dekat bahagian bawah mata menggunakan my setting powder. Okay. Then set sikit kat mata. I suka pakai setting powder kat mata. Dan brush ni dia sedap pula tunjuk-tunjuk kat muka. Alright. Next, then baru kita start buat kening. So kening macam biasa I pakai OMG brow cushion. Dia sangat best sebab dia ada dual brushes. And then dia sangat senang nak bentuk. So brushes dia macam ni, satu spool, satu lagi untuk buat bentuk tu. So kita sikat dulu. Dapatkan apa yang kita perlu dapatkan. Dan kita ada dua warna kat sini. So satu brown, satu dark brown. So untuk buat lining, I akan pakai brown. So brown ni I just akan ikut shape je. Tujuan dia untuk I pakai ni, bagi bulu mata I lebih lebat sikit yang belah belakang ni. Panjang sikit.
So, I akan ambil sikit warna gelap ni. Silapkan dia kat belakang ni. Okay. Then, untuk kemaskan the look, biasanya saya akan pakai eyebrow gel. So, this is the Browcara. Dari Shop Cosmetic punya juga. Jaga-jaga tak, make sure dia tak terkeluar daripada line kita dah buat tadi. Just nak bagi kemaskan je. Okay. Alright. So next kita start dengan warna mata. So warna mata, fikir kejap nak buat warna macam mana. Ataupun kalau saya akan buat yang lain-lain dulu, warna mata kemudian. So I nak start buat shading dahulu. So shading I akan buat pakai dengan Bella 2 Minutes eyeshadow. I akan buat untuk hidung korang tengok. I just ikut line je. Dan baru kita blend. Ni, okey. Warna mata selalunya paling senang nak buat, to be honest. Tapi macam tengah tak ada idea nak buat warna apa. So kita start yang lain dulu. Mungkin baru dapat. So hidung ni kita just buat bentuk macam tu sikit je. Then dah nampak shape sikit. Okay, at the same time, this one I akan pakai untuk buat shading kat pipi. Nak bagi nampak pipi tinggi sikit. So kita macam tak adalah nak bagi nampak shading yang bereal, because we don't really need one. Lagipun tu nak bagi kerja je. So this is basically, aku pakai brush ni MAC 270 ni. Nak bagi nampak macam ada tulang pipi yang tinggi. So macam ada siluet tulang pipi yang nampak bagi tinggi. Itu gunanya untuk kita buat shading. Okay. Maybe I nak tambah sikit lagi menggunakan Caria palette. So Caria palette ni dia ada blusher, ada juga eyeshadow dan juga untuk shading. So just pakai sikit je. Macam tu je. So tambah on top yang tadi punya. Then baru I akan pakai my blusher. Okay, so anyway, pakai makeup ni dia tak ada dia punya right or wrong. Apa yang nak kena pakai dulu, apa yang nak pakai kemudian. Just pakai je. Mengikut apa yang kita suka. Macam tu. Ada orang dia mesti pakai mata dulu, dia mesti ikut turutan. Macam for me, I can just wear anything. So basically, I akan pakai this Bella Wonder Love Blush. This is called Party Pink. This is a new one. Kenapa baru? Sebab dia ada stamping. Love stamping sangat-sangat comel. And then kat mana kita nak stamp? It's actually this one. So cara dia senang je. Macam ni je. Then lagi. So macam ni je. Sangat-sangat senang. Dan kita simpan je balik. Barulah kita blend. Blend pun menggunakan brush yang sama juga. So just blend. Nampak tak warna dia very
natural. I love the colour. Dia sangat senang nak blend, sangat natural. Okay. Alright. So basically dah siap dah. Kalau you guys nak tambah ke top up ke, up to you. Tapi this actually looks very natural. Sangat-sangat cantik, sangat-sangat lembut. Okay, next one kita start dengan mata pula. Sebab dah banyak sangat bebel. So kita start mata. Mata I akan start dengan warna ni. So hari ni kita nak buat warna-warna soft. I akan gradually increase the colour. Warna ni pula. Dan baru I nak campur dengan colour warm rose. So warm rose adalah warna dari Sobela juga. So nak letak dan I akan blend. Almost ni akan blend. Almost. Tambah sikit lagi dan I nak tambah lagi satu glitter warna dan I'll be done with this. Basically satu warna je pakai hari ni. Okay. Apa I akan pakai? I akan actually ambil warna Ferra Rossa. I akan pakai warna Lollipop. So Lollipop dia macam ni. Dia macam ada tapi tak berapa nak ada. Lollipop ni adalah warna-warna favourite juga. Dan memang orang suka gila. Sebab warna dia cun gila. Tak buat eyeliner sikit bawah ni. Dan balik atas ni sikit. Anjir atas ni. Dan to complete this eye look, apa I nak buat is that I akan pakai this Shop Cosmetic Mascara. So, Shop Cosmetic Mascara akan bagi impact yang sangat-sangat besar kepada my eye look biasanya. So, kalau you guys tengok bulu mata I, macam not too thick, not too volumized. The moment I pakai ni, korang akan tengok beza dia. So, dia actually completes the whole eye look. Nampak tak?
Okay, so nampak tak beza lepas pakai dengan sebelum pakai? So kita akan pakai under eyes juga sikit. Pakai under eyes dia macam naikkan seri. Kalau rasa kita nak thicken lagi bulu mata, tambah lagi satu layer. Sikit lagi. Okay. Alright, so basically dah siap untuk mata. So hari ni pakai color yang sangat-sangat simple. So now I nak pakai highlighter before I pakai my lipstick. So highlighter I nak pakai from Karya palette. So I akan pakai warna ni. Kita akan ambil brush, highlighter brush, LM brush yang sangat best. Sikit. Alright, so dah siap. Next, last sekali, then I nak pakai lipstick. So lipstick, before I pakai any lipstick, I akan actually pakai lip tint. It's actually from Sobela. So tengok I nak bagi dia macam base, bagi dia last longer. Okay. Actually kalau nak pakai ni saja pun boleh. Nak pakai lip tint saja pun boleh sebab dia tahan lama je. But I decide untuk pakai dengan lip matte, which is this colour, dia Bestie. So combination colour dia akan lebih meletup dan lebih cantik. Alright, so basically dah siap dah pun. Sangat senang dan sangat mudah untuk mendapatkan warna-warna mata hari ni dan juga my makeup hari ni. So, I pakai lip tint and then I pakai my lip matte. So, this is my look for today. I hope you guys find this tutorial sangat-sangat useful. You guys can actually try it at home, share this on your Facebook and see how I created this look. Bye!